don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hamduk Mana. Mari kita dengar betul juga apa Datuk Lokman kata tentang Muhyiddin dan Haji Ali. Sebelum tu saya baca detail sedikit dekat Asrawani. Usaha hidupkan semula MN, Muhyiddin akan jumpa Hadi. Okey, tuan-tuan, mari kita dengar respon daripada Datuk Lokman Adam. Dia akan lagi tahu komen macam biasa. Datuk Sri Zahid ini, dia telah merosakkan harapan Muhyiddin, Haji Ali dan kawan-kawan Perikatan Nasional. Daripada menjadi Perdana Menteri, daripada menjadi Menteri, daripada dapat peruntukan, yeah, akhir sekali mereka jadi kluster mahkamah. Pikat Datuk, bahawa kalau bolehlah, seandainya ada penyatuan bangsa-bangsa kita ni, asyik berpecah ada sampai bila? Sampai 10 parti politik ni, Datuk. Saya punya pandangan berbeza sikit. Datuk kan? Dong balon aja. Bukan soal balon, kita kena guna otak. Ya. Yeah. Kan? Semenjak bila UMNO ni tak pernah terbuka kepada penyatuan Melayu? Saya nak tanya. Ya, yeah, ya. Yeah. Datuk, Datuk pernah dengar tak PAS ampunkan amanah? Tak pernah. Tak pernah. Hmm. Datuk pernah dengar tak PAS ni UMNO ampunkan PAS? Dah, kita buat mufakat nasional. Dah buat kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Datuk pernah dengar tak UMNO ampunkan Bersatu? Minta ampun. Eh? Minta ampun lah. Apa pula minta ampun? Orang nak bunuh kita. Siapa yang angkat Muhyiddin jadi jadi Perdana Menteri? Yeah. Oh. Jangan lupa. Betul, betul, betul. UMNO pernah ampunkan PAS. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Pernah bersama PAS. Ya, yeah, betul. UMNO pernah ampunkan Bersatu. Betul. Pernah bersama Bersatu. Ya. Yeah. UMNO juga pernah ampunkan PKR kan? Betul. Angkat Anwar jadi Perdana Menteri kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Ada tak sifat dendam dalam pemimpin UMNO ni? Tak ada. Tak ada? Betul tak? Jadi masa bila kita ni tak pernah terbuka untuk bersatu di kalangan orang Melayu? Ya. Yeah. Tapi yang diorang duk sibuk penyatuan Melayu-penyatuan Melayu ni, yang PAS duk canang, yang Bersatu duk canang ni, dia nak melibatkan pemimpin UMNO yang pro dia saja. Ini penyatuan Melayu ke? Penyatuan hati. Ha? Penyatuan hati, hati tanpa Zia Hamidi. Ya, ya. Penyatuan Melayu ke? Okey tu. Zia Hamidi tu tak cukup Melayu. Itulah masalah dia. So, apa jadi dengan Anwar Ibrahim? Bukan Melayu. Anwar Ibrahim pun Melayu juga. Ya. Kenapa penyatuan Melayu tu tak melibatkan Zia Hamidi? Penyatuan Melayu tu tak melibatkan PKR? Ya. Penyatuan Melayu tu tak melibatkan Muhammad Sabu? Oh, tak betul lah tu. Melayu juga tu. Ha? Aziz Bari di AP tu Melayu juga. Betul, betul. Ha? Johan. Anak Johan Jaafar, ya, siapa nama dia? Syarizan. Melayu juga. Rara. Melayu juga. So semua tu Melayu. Kalau nak cerita penyatuan Melayu, jangan pilih-pilih Melayu ni. Kan? Dia kena jangan terangkum pilih semua Melayu yang ikut dia punya haluan saja. Tak boleh lah macam tu. Ya, yeah, ya. Yeah. Nak penyatuan Melayu kena libatkan semua. Tetapi kalau amalkan penyatuan Melayu acuan Perikatan Nasional. Ya. Yeah. Ini akan bunuh Melayu. What? Bukti dia apa? Dalil dia apa? Dalil dia paling mudah. Kalau itu hari lah, tidak ada akta anti lompat parti. Ya. Yeah. Muhyiddin sudah berjaya bentuk kerajaan dengan 115 kursi. SD. Kan? 115 kursi ni berbanding dengan Muhyiddin jadi Perdana Menteri. 14. 114. Ya. Yeah. Beza berapa? Satu. Muhyiddin jadi Perdana Menteri, 114 orang sokong dia. Bila 8 orang daripada UMNO tarik diri, jatuh tak Muhyiddin? Collapse. So kalau tambah lagi seorang tu, apa kesan dia? Tetap collapse. Yeah. Collapse. So kalaulah kerajaan itu fejal, kerajaan tu tidak kukul, terumbang ambing, rapuh, bila-bila masa boleh tumbang, rapuh, pelabur akan lari. Betul. Pelabur tidak akan melabur dalam negara kita. Foreign direct investment akan lari. Pertumbuhan ekonomi kita akan menguncup. Kita punya mata wang akan terus jatuh. Kita punya apa ni, pengangguran akan meningkat. Bila pengangguran pengangguran meningkat, kita punya kadar jenayah juga akan meningkat. Betul. Orang dah tak boleh kerja, tak ada kerja, dia buat kerja jenayah. Siapa yang akan tanggung kesan yang paling besar? Rakyat. Rakyat. Ya. Majoriti rakyat Malaysia ni orang apa? 63% orang Melayu.
63% orang Melayu, Bumi Putra 70%. 70%, ya. Maknanya bila terkesan diangkat manusia-manusia seperti Muhyiddin yang mentadbir Malaysia 18 bulan zaman kegelapan ni. Ya, ya. Yang terpaksa berhadapan dengan lockdown disebabkan Muhyiddin takut ada orang buat undi tak percaya pada dia. Gantung parlimen. Gantung parlimen, apa ni? Jadi apa, darurat. Istihad darurat, kan? Sekejap buka, sekejap tutup. Bila orang nak nak buat undi tak percaya je, dia tutup ekonomi, lepas tu buka, sekejap tutup. Ya, ya. Yang terkesan tak boleh cari makan dengan sempurna, hilang pendapatan, habis saving. Habis KWSP. Duit KWSP terpaksa merayu keluarkan. Lepas tu kena pinjam dengan Along. Tak boleh bayar Along. Bunuh diri. Peningkatan kadar bunuh diri 143%. Siapa yang paling banyak terjejas? Orang Melayu. Yeah, yeah. Jadi orang Melayu jangan bodoh. Saya minta maaf lah kalau ada orang marah saya nak cakap. Saya selalu cakap orang bodoh. Ya, yeah, ya. Yeah. Saya beritahu jangan bodoh, bukan saya cakap orang bodoh. Ya, ya, ya. Kan, pakai otak lah. Kan, jangan fikir kita buat kerajaan tu nama dia Kerajaan Bumi Putra, maka nasib Bumi Putra terjaga. Tak betul. Ya, ya. UMNO, BN boleh perintah negara ni 61 tahun aman, damai, harmoni. Melayu, India, Cina, Kadazan, Dusun dan Lumbawang, Daya, Iban semua boleh cek makan. Betul. Sebab apa? Sebab kita ada kerajaan yang berbilang bangsa. Sebab apa kita ada kerajaan yang berbilang bangsa? Sebab dulu kita boleh harap kat gerakan, kita boleh harap dekat MCA, MIC untuk deliver undi bukan Melayu. Kita BN kerajaan yang dapat sokongan masyarakat berbilang kaum. Itu sebab kita boleh aman damai. Tapi hari ini orang Melayu kena sedar. Melayu pun tak bersama UMNO ni 100%. Ya, ya. Pilihan raya umum 2022. Selepas buat silap 2018. Ya, ya. 2022 ada 4.2 juta orang Melayu ni masih undi Perikatan Nasional. Tak ke gila ni? 4.2 juta. 42. Lebih ramai daripada undi UMNO, undi Perikatan Nasional. UMNO masa tu lawan DAP tak? Lawan? Lawan. Tapi berapa orang Melayu yang sokong? 33%. Ya. Kalau ada Melayu yang sokong kita 33%, kita bertanding mana-mana pilihan raya, sama ada solo ke, dengan siapa pun. Kalau solo, huyup lah. Solo huyup. Suka tak suka, kita kena bersama dengan bukan Melayu sama. Cuma dulu kita boleh harap kawan-kawan daripada gerakan MCA, MIC, PPP. PPP. Tapi hari ini kita lihat dari segi statistik. Saya kalau cakap saya kena berdasarkan angka. Ya. Pilihan raya umum ke-15. 97% masyarakat Cina bersama Pakatan Harapan. 90% masyarakat India bersama Pakatan Harapan. Bukan bersama Barisan Nasional. Bukan bersama Barisan Nasional. Yeah. Bukan bersama Perikatan Nasional. Yeah. Jadi dalam erti kata lain, kalau nak orang Melayu yang 70% Bumi Putra, 63% Melayu ni selamat. We need a very strong government. Yeah. Yang ada 2/3. Untuk dapat 2/3, mesti sebuah kerajaan berbilang kaum. Yang stabil. Yang stabil. Ya. Dan ini hanya boleh dikecapi kalau dalam kerajaan itu ada Pakatan Harapan. Betul. Sama ada BN bersama Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional bersama Pakatan Harapan. Dah ada peluang dah masa tu. Yalah, cuma bezanya Zahid Hamidi tu walaupun dia Jawa, jiwa Islam dengan Melayu dia kuat. Ya. Kan? Muhyiddin tu walaupun dia ni anak ulama, Jawa juga. Kan? Jauh-jauh. Tak tahulah Jawa ke bangsa apa ke, kan. Kan? Saya tahu ni kaji tu Cina. Itu dia. Kan? Lepas tu Haji Adi, kan. Walaupun dia ni dikatakan ulama, walaupun saya tahu dia ular dalam semak. Hakikat dia, dua manusia ni sekelumit pun dalam hati dia tak ada Islam, tak ada Melayu. Kalau dalam hati dia tu ada Islam, ada Melayu, dia join dengan Anwar lah. Bila tuanku titahkan, tuanku titahkan ada sebab.
Tuanku titahkan supaya Muhyiddin menghadap dulu. Kenapa tak suruh Anwar menghadap dulu? Yeah. Kenapa tak suruh Zahid Hamidi menghadap dulu? Yeah. Sebab Muhyiddin pengurusi Perikatan Nasional. Yeah. Parti yang mempunyai ahli parlimen Melayu Islam paling ramai. PN. Ketika itu 73 yeah. orang. Betul. Lepas dia menang Padang Serai 74 orang. Yeah. Dia titahkan supaya Perikatan Nasional bersama dengan Pakatan Harapan. Pakatan Harapan. Sebab apa? Untuk memastikan kekuatan orang Melayu dan Islam. Mm-hmm. Itu ada dalam pemikiran agung kita yang ke-16. Ya, yeah, ya. Yeah. Kalau misalnya ketika itu, Muhyiddin meletakkan Islam di atas segala-galanya. Meletakkan Melayu di atas segala-galanya. Dah jalan dah. Dia setuju. Mm-hmm. Eh? Mm-hmm. Dia setuju. Eh, daripada aku jadi kluster mahkamah, lebih baiklah aku jadi Timbalan Perdana Menteri. Ya, yeah, ya. Yeah. Kan? Mm. Kalau dia setuju, pada ketika itu 74 orang, campur Anwar 82. Ada 82, 82 tu 29 Melayu Islam. Ya. Yeah. Eh? Campur tu maknanya kita akan ada 156 orang ahli parlimen yang Melayu membentuk kerajaan persekutuan. Ya. Yeah. Dan 103 orang Melayu dan Islam. Ya. Yeah. Bukan Melayu, 53. 2/3 tu. Ya, yeah, ya. Yeah. 2/3. Kuat tak Melayu? Kuat. Kuat tak Islam? Kuat. Tapi nak buat macam mana? Dalam hati Muhyiddin ada ni kaji saja. Ha? Nak buat macam mana? Hmm. Dalam hati Haji Hadi hanya jomlah. Mengharapkan dia dapat jadi duta besar gaji buta. Ha, ini masalah dia. Ya. Lepas tu melaungkan kata dia nak Islam. Okey, Datuk, saya melihat bila kita Datuk bercakap benda begitu, kesan daripada itu akhirnya Datuk sebagai ahli majlis tinggi. Tu, kalau orang Melayu guna otak, guna akal, dia boleh terima hujah saya ni. Ya. Memang logik. Betul lah. Dia tak ada dalam, tapi dalam hati dia orang ni tu, dia orang ni dah dikaburi. Itu kadang-kadang saya cakap, kita kena hentikan daripada hantar anak-anak kita ni pergi ke pasti. Sebab rosak budak-budak ni bila dihantar pergi ke pasti. Pemikiran mereka ni dirosakkan. Eh? Sebab hari ni sudah ada Melayu yang percaya bahawa masuk PAS tu sama dengan masuk Islam. Keluar PAS tu sama dengan keluar Islam. Oh, bahaya. Undi PAS masuk syurga. Oh, bahaya tu, bahaya. Undi PKR, undi UMNO, undi BN, undi PH masuk neraka. Astagfirullahalazim. Saya sebenarnya saya rasa ini antara kelemahan kita. Ya. Yeah. Didikan kita mungkin silap. Kita didik anak bangsa kita dengan harapan mereka ni faham tentang Islam. Last sekali yang dia faham ni macam gini. Ya. Yeah. Simple. Ya. Yeah. Eh, ustaz-ustaz PAN itu bukan bangang tu. Kita hantar belajar sampai ke Jordan, yeah. Sampai ke Mesir, Egypt, yeah. Sampai ke Madinah Yeah. Eh? Tapi mereka percaya benda ni. Kalau percayalah hanya masuk PAS ni dikira Islam, maknanya sahabat-sahabat Rasulullah ni semua tak masuk syurga lah tu. Itulah dia. Sebab kadang-kadang dari segi politik ni, kadang-kadang logika itu kadang mereka ketepikan. Ya. Yeah. Nah, itu masalah. Okey, kesan daripada itu Datuk, saya nak tanya saya Datuk. Saya melihat bahawa kesan daripada terbentuknya kerajaan Perpaduan Madani ini, akhirnya yang jadi mangsa yang kena balun sudahlah tak bersetuju untuk bubar ke UMNO yang Datuk dah bercakap. Kan, bila tak nak setuju bubar UMNO, tak bawa masuk orang UMNO, ahli-ahli parlimen UMNO menyertai Parti Peribumi Bersatu zaman apa pimpinan Perdana Menteri PHO Pakatan Harapan 1.0 Datuk, ya. Jadi akhirnya Datuk Seri Zahid Hamidi kena tuduh 87 kes. Itu bab satu. Sekarang ni datang pula bab 2, era 2, apabila pembentukan kerajaan ini. Kerana Datuk Seri Zahid Hamidi bersetuju. China kata sap-sap sui je lah, 30 kerusi ni ahli parlimen UMNO Barisan Nasional campur dengan Pakatan Harapan, dapatlah 112. Jadi sekarang itu jadi dendam yang tidak habis-habis terhadap Datuk Seri Zahid Hamidi. Dan beliau macam-macam. Boleh Datuk boleh jelaskan Datuk sebagai ahli majlis tinggi? Saya anggap ni satu sajalah. Ya. Datuk Seri Zahid ini, dia telah merosakkan harapan Muhyiddin, Haji Hadi dan kawan-kawan Perikatan Nasional.
daripada menjadi Perdana Menteri, daripada menjadi menteri, daripada dapat peruntukan. Ya. Yeah. Akhir sekali mereka jadi kluster mahkamah. Itu sebabnya suka tak suka hari ini apa juga benda baik yang dibuat oleh kerajaan Madani ni, dia orang takkan nampak punya. Dia orang takkan nampak. Dia sebab saya kata sebab kumpullah Dato' Sri Zahid, kumpullah sampai 23,000 para hufaz. Hufaz ya, 23,000 hufaz. Untuk perkasakan ya, para hufaz kita. Sampaikan TVET pun dah ada TVET yang hafiz. Ya, yeah, ya. Yeah. Sampaikan tadika kemas pun sudah ada mini tahfiz. Mini tahfiz. Bahasa Arab dan sebagainya. Buat macam-macam. Dia orang takkan pandang. Kerana sebab apa? Ha. Sebab cita-cita mereka untuk dapatkan kuasa tu telah dimusnahkan oleh Dato' Zahid. Jadi Dato' Zahid mencipta pelangi untuk mereka menitilah. Itu saya kata-kata tadi. Mereka ingat mereka berpakat dengan Ismail Sabri, berpakat dengan kluster-kluster menteri-menteri dulu untuk sabotaj parti kita ni, lengahkan pilihan raya dengan harapan supaya BN tak boleh bentuk kerajaan bersendirian. Okey. Bila BN tak boleh bentuk kerajaan bersendirian, BN kerjasama dengan Bersatu dan PAS. Bersatu dengan PAS akan diktet. Ya. Mereka nak Ismail Sabri kembali menjadi Perdana Menteri. Ha, ini harapan dia. Ya, ya. Ini harapan dia. Kan? Tapi tiba-tiba yang dia tak tahu, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Kamu merancang, Allah Ta'ala pun ada perancangan. Ya. Dan perancangan Allah Ta'ala tu lebih betul. Ngam-ngam 82 campur 30 112. Bahasa Mandarin boleh bentuk kerajaan. Ngam-ngam sui. Ngam-ngam sui. Kan? Ya. Yeah. Itulah akhirnya. Dia ingat kita ada pilihan dia saja. Dia silap. Tu dia merasakan seolah-olah bahawa cuma mereka saja yang pilihan yang UMNO bersama nasional. Dia sebenarnya ada. Kalau kita sedar sebenarnya UMNO ni Allah Ta'ala yang banyak selamatkan. Ya. Yeah. Allah tunjuk daripada Allah SWT ya. Kalau misalnya Muhyiddin ni cerdik, kalau Allah Ta'ala tak kurniakan kebodohan pada dia ketika menghadap ke baginda tuanku, dia tentu boleh kira aku 73, Anwar 82. Okey. Siapa lagi banyak? Saya rasa budak anak saya yang umur 5 tahun Najib ni, dia pun boleh tahu 82 is more than 73. Ya. Saya rasa anak saya umur 5 tahun ni tahu tu. Tapi Allah Ta'ala tarik kebijaksanaan Muhyiddin ni pada hari tersebut. Dia tak boleh beza tu. Dia tak boleh beza. Dia 73, dia tetap nak jadi Perdana Menteri. Kan? Anwar ada 82. Ya. Yeah. 82 lagi banyak daripada 73. Yalah, saya selalu cakap kepada prinsip demokrasi orang yang lebih itulah sepatutnya dia nak jadi Perdana Menteri. Tapi itulah dia tuan-tuan. Lucu juga. Nasib baik. Betul. Ditutup pintu hati. Kalau misalnya Allah Ta'ala tak tutup pintu hati dia, boleh tak UMNO jadi duduk dalam kerajaan? Kita membangkang. Kita membangkang. Datuk dalam majlis tinggi kan? Itu keputusan majlis tinggi waktu memulanya. Kita mesti duduk yang membangkang. Kita anytime tak ada masalah. Hafiz. Kita tengok komen saya satu ialah kita ni dah dekat pilihan raya apa PRK Dua Mahkota ni, so jangan adalah pemimpin-pemimpin yang mulut celupa kutuk antara satu sama lain di antara kerajaan perpaduan ni, so mesti kena jagalah mulut tu supaya tak ada yang terasa hati, supaya kita kena ingat dekat mahkota ni pun 30% undi daripada China ada dan kawan-kawan lain lah. Okeylah tuan-tuan. Baiklah, menyokong kerja apa pun dah dapat. Maknanya, Assalamualaikum.